Hai, mari kita menggunakan fungsi align untuk mengawal kedudukan objek. Fungsi align dapat menyusun objek mengikut ketetapan yang dikehendaki. Klik select objek dan pilih objek yang hendak disusun. Klik align dan klik pada objek utama. Menu align selection akan dipaparkan. Pilih kedudukan align yang dikehendaki berdasarkan pilihan align position, align orientation dan mesh scale. Align position akan menyusun objek mengikut paksi X, Y dan Z. Align orientation pula akan menyusun kedudukan objek yang berada pada sudut putaran tertentu menjadi sama dengan sudut putaran objek utama. Manakala mesh scale menyusun saiz skala objek mengikut paksi berdasarkan objek utama. Selamat mencuba!